Hi Assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, hari ni kami nak buat makeup untuk the anniversary. Okay, ni muka toge kami. Kotak makeup. Okay, kami nak cepat ni. Kita nak start lah. Terus kami nak pakai primer ni dari Sendai Tinggi. Kami ambil yang argan oil sebab kulit kami kering. Biarkan selalunya kering di kawasan kening sini. Tu yang lain tak ada lupa apa-apa. Yang ni yang versi baru. Tak lama kami pakai dia dah. Ni yang lama. Okay, siap. Pada foundation. Maybelline Super Stay. Kuat 220. Kami nak pakai loose powder dulu. Kalau ni ikut semua. Buat kena hitam. Tak, lagak apa? Tu, buat kening. Pakai essence. Shadow base kami guna concealer je. Eyeshadow dari palette Imagic. Comel kan, cute je. Mak baby girl. Okay, warna apa kita nak ambil? Mana ni? Okay, ni kami nak makeup dulu depan. Lagi kami dah meletak dah. Awak tak siap lagi. Dia dah siap masa motor kereta dah. Ini tak siap-siap lagi. Seorang kalau perempuan orang lelaki saja kan. Ini nak imah apa? Rampui. Skin pink orange gitu. Flower ni merah-merah sikit. Ambil yang colour merah tadi, flower tu, kita letak kat bawah. Ada 5. Ni dari cantik lah 5 dah. Terus tadi blend ni. Ini dari sini.
lagi ni, ambil plate ni. Blusher, kami nak contour. Blusher kami guna daripada Magic juga. Dan guna warna ni. Okay, bahagian dalam mata kami nak bubu segitiga. Kami nak pakai eyeliner dari untuk eyeliner base, senang nak bubuh. Lepas tu, kita pakai mascara Maybelline. Okay, lepas tu lipstick, kita pakai dari Ganggu. Kut sayang. Lepas tu highlighter yang nak pakai dari Catrice. Highlighter ni. Okay, siap dah. Kami nak dekat hidung dulu. Ketika tengok the final result. Hai, ni the final result lepas makeup tadi. Tak ada nak record. Dah tukar tudung. Macam ni je, cukup simple. Nak pergi sambut anniversary. Dia bukan anniversary, anniversary tak sangat. Kan? Tak kisahlah sambut anniversary ke, dok kau jalan-jalan nyanyi ke, dapat rating husband. Kita okay, bye. Jumpa next video.